Ji, dari mana Ji? Di Malaysia Hall. Mulai kan tak nak pergi. Tapi dah sampai sini, kena lah. Dah nama Malaysia Hall kan? Satu bas catat eh? Haa, catat. Hiyo, hiyo, hiyo. Dalam perjalanan ke Malaysia Hall naik ke bas pengangkutan awam. Bas yang melambangkan Green Cat. Thank you. Hi. Oke. Okay.
Nah, student Malaysia tu nampak. Sini mana boleh percaya tu. Ambil sini, sini, belah sini, sini. Sini lagi. Sini belah sini. Kereta, kereta jaga. Ha, sini. Ha, kat sini. Ambil sini. Ha. Ha, Ali di sini ambil kat ni, abang ambil gambar. Ambil gambarlah. Tak Ali sini dulu. Nanti dia dulu. Jap. Tapi tak kaki tak nampak tau. Tak nampak. Kaki, kaki. Dah di situ, Pino, Pino. Di situ, ni ambil video dengan gambar sekali. Ha.